Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya lah ni ada di Jelutong, Pulau Pinang. Ni betul-betul jalan Jelutong. Dekat Pekan Lama Jelutong ni. Tu ada jejantah. Kalau nak cross ataupun nak pergi ke sebarang tu, lebih selamat lagi lah pakai jejantah tu. Dekat sini kalau tengok belakang saya tu, memanglah ada macam-macam kedai jual makanan. Okey, jom kita pi ronda-ronda tengok dekat Pekan Jelutong, Penang. Dekat hujung sana tu ada restoran Din Nasi Kandak, popular. Sini pun ada Ibrahim Sempoi, Nasi Kandak juga. Betul-betul tengah Pekan Jelutong ni. Tu ada Kaltek. Ni ada rojak viral. Ni dia tu rojak viral Mamu Jelutong. Nah, ni harga dia RM6. Kuah rojak pun ada jual. Macam biasalah, rojak isi ada nenas, sengkuang, jambu, mangga, dondong. Berapa satu tu rojak? RM6. Ada ni kacang pun ada, cabai pun ada. Viral ni, rojak viral Jelutong. Macam mana rojak? Rojak viral Mamu Jelutong. Rojak viral Mamu Jelutong. Panas-panas ni kena rojak sedap kan ni. Kuah tu yang sedap tu. Orang makan je boleh cakap hari ni. Ini musim. Tengok likat pekat kuah. Kuah sendiri kuah? Ya, kuah buat sendiri tu lain. Kita tak kena tutup bahan. Betul. Kuah pun banyak kita buat. Kuah buat lebih. Kuah pun banyak. Bukan kali-kali. Kacang pun kita buat banyak. Kacang pun lebih. Oh dia, rojak viral Mamu Jelutong. Mai lah cari sini. Ni Pak Din Nasi Dalca. Memang lah popular ni. Tengok lauk-lauk dia pun. Goreng habis, goreng habis. Turut goreng lagi tu.
Nah, ada gulai habis dah. Sekejap lagi tambah lagi. Ini daging sot. Ayam. Ayam masak kicap. Nah, ni gulai ayam, ni dalca. Ya, Pak Adi nasi dalca. Ini berani kambing eh? Oh dia habis dah. Sekejap lagi tambah lagi. Nasi dalca hijau kuning pun ada. Haa ni hijau nasi dalca. Haa ni famous sini ni. Ha, ni ada nasi ayam RM5 saja. Rosli nasi ayam. Ha, dia tu. Duk bapai-bapai tu. Nasi ayam RM5. Ha, kalau nak order apa semua, ni ada ni nombor telefon dia. Dia ada bergantung aja dah. Ha dia ni. Baru goreng ni. Goreng. Yo. Garing-garing lagi ni. Panas-panas. Panas-panas. Tu sepak kuih tu. Mai kita jalan sikit ni. Sebelah ni ada apa? Cucuk udang jelutong. Ah, ada ni. Cucuk udang jelutong. Bawah je jantai. Ah, macam biasa cucuk udang. Fish cake, sosis, ubi, telur. Ah, ni biasalah. Pisang pun ada. Nah, dia cucuk udang. Panas-panas ni. Oh. Cucuk udang famous ni. Oh. Daripada Thailand pun main buat noh. Iyalah. Cucuk udang famous ni. Cucuk udang jelutong. Ha nah, ni laksa pun ada. Laksa dia manggis setengah. Tu dia laksa jelutong. Ha nah, ni semua kakas dia ni. Ha nah, bunga katam mesti ada punya. Ha ni kuah dia ni. Ni kuah laksa. Ha. Ha, kalau dekat Pekan Jelutong ni macam-macam ada. Nasi dalca ada, nasi kandang ada. Ha, mi goreng, kuatia goreng pun ada. Nasi ayam, cucuk udang, macam-macam lah. Ha, mai sajalah. Dekat mana? Dekat Pekan Jelutong. Ha, dia tu. Memang syok lah sini. Banyak pilihan nak makan. Semua sedap-sedap tu. Ha, ni ada apa lagi? Adik nasi ayam jelutong. Ah,
dia. Ramai queue dah ni. Ni nasi ayam popular ni. Oh dia. Kena tunggu. Tu harga dia tu. Nasi ayam RM7, nasi ayam special RM11.5. Nah, nasi ayam ayam lebih RM1. Nah, tu dia tu. Nah, tapi kena tunggu dululah. Sana nasi ayam jelutong. Sini ni bahagian sup-sup ni. Ada bihun sup, kuih tiaw, maggi, makaroni, moi. Bangkok siap susun. Nah, kalau nak makan sup-sup boleh mai sini. Dia sebelah dengan nasi ayam. Nah, kalau dekat Pekan Jelutong ni memanglah tengah-tengah hari ni jam jalan dia.